Satu saya nampak ada persamaan antara Kelantan dengan Kedah. Walaupun Kelantan tu nak bayar gaji kaki tangan kerajaan negeri pun tak ada duit, kena minta bantuan pusat. Kedah pun lebih kurang sama je. Ya. Tapi bila PAN memerintah tu, Mercedes tetap dibeli. Tu saya heran tu. Kadang-kadang pelik puak-puak PAN ni. Dikala rakyat memerlukan, lebih memerlukan lah. Dengan keadaan air di Kelantan tak settle. Dengan keadaan majlis pembedaran gagal untuk memastikan kebersihan. Dan kan kebersihan itu sebahagian daripada tuntutan dalam Islam. Ya. Dari segi ajaran agama kita sendiri, Islam sentiasa menggalakkan kita mengikut urutan keutamaan, fiqh al-awlawiyah. Tapi saya tengok puak-puak PAN ni tak tahu letak keutamaan ni. Keutamaan membeli Mercedes ini lebih utama daripada nak selesaikan masalah rakyat. Jadi, saya nak tanya dengan Aizat lah. Baru-baru ni Sanusi duk cerita pasal rare earth ataupun nadir bumi ni. Betul ke sekarang ni sudah mula ada lombong-lombong nadir bumi ni beroperasi? Lombong itu sudah dikatakan sudah mula beroperasi. Sudah mula beroperasi? Dah. Dia beroperasi secara halal ke haram? Non halal, haram lah kan? Maknanya dalam Islam PAS, dalam Islam PAS ni, yang halal boleh diharamkan, yang haram boleh dihalalkan.